Ngeweh. Kono lah. Jari. Kono lah kecil kurang apa. Wow. Boy. Awalnya, awal tegonya yang mau, tengginya yang. Pakai pok kono mana? Pakai pok kono ni pakai. Tak mula awal mama papa dah pakai pok kono, pakai pok kono le apa mati le nyaku mana? Wani. Oh, mui bebeh lah. Jadi le muka pipu mau juga le nyaku mana? Awal. Ini kono tiol ni, awal penuh tatu mu kono mana? Hey, penuh tatu mu ni mana? Ini mana? Kena tiol ni, awal le nyapu nak kau mahdi. Kau yang buat dia. Orang pihaknya ada berdua apa orang berkonoti bermak orang berkelonya ru mili mana. Orang ni pakai elonya mana kan ni? Elonya ni panu. Okay. No. Kau ada bon. Belanya ni pakai elanya, pakai elanya mah kene ni, pakai elanya ni berkeluarnya mili. Mana ni lah mana? Nampin lah penorai hari ni awak pora tiara ni panem ni mah. Awak memi jadi awak pora tadi, awak mata muka pun kah kedeng ni.
angel oh kena apa kena tidak kewajiban ya lapar itu apa ini kan main tuh jadi lapar bena orang hanya ada apa dapur dapur yang ke Papua sama Papua tanya apa ketiak kena mana kena itu pertiada terlebih orang pertiada mupati pula kecuali aku kau tu ama kau lagi punya aku ni kau lagi aku mana ni lagi aku ada pula ni le tidur belum mana tapi ni pula pula saya punya kerja mana ni ni apa orang ada apa no orang punya macam ni aku tele pengom itu ni awal untuk apa ti nama ke develop ya dulu awal ti kaya lah bisa sama ini. Tina tina ni. Apa ni? Ni kau eh ada. Apa? Kau eh ni? Kau teh curam ah. Nekau kan nyomi senoi ni ni ban ni ban ni nyapu. Lepas agarati, nemu kan nyomi senoi tu lah konon ni mah. Tapi mici lah konon lah ni. Lepas nyapu kelan ni kau dah tak apa tu. Wedin papa om mana tapi orang ni aku tahu kan. Malah. Kalau dia lepas kat sebelah ini, ini aja di. Wedin papa. Tapi tu. Pas kau tidur balik pas kau nyata. Kau jangan lepas kau. Awal ni pergi tiada. Tiada malu luar mana. Tiada malu luar ni awal. Tiada apa nama tu. Ba, mana tak awal ya, ni. Konotif ni, apa konotif ni Allah di tole. Aiyah, itu wajah cukup, apa konotif? Hasil, no, dapat dah weh, oleh kita bawa buat dia kerja. Kamu tu buat dia mana? Bawa orang ke mana mana? Berarti papan papan ada, tak apa konotif? Jadi payah ni ya. Kau ni bawa ni lah, awak dia bawa pun ni, jadi makan orang aje. Macam, eh, pinjat dah. Mana ya? Pinjat dah ini. Mana yang muntah muncir mu? Kita mulai dengan ni. Oh, kita mulai. Masih alam. Ya, kamu tak cuy. Oh, tiap hari mana dia? Eh, ni mana? Dah lima orang nak tiada jam. Bip. Kita dah tu. Mana? Alam. Kela. Ru. Macam. Berapa? มวยด้านเราอยู่ปากกาเกี่ยวแล้วก็บอกกาเลยนะครับบอกกาบอกกาเลยนะครับโอเคมาแล้วครับยนยูเนี่ยปัตตาดิบ่อ่อนนะอ่อนนะเนี่ยต้องมาปัตตาเลยเจนยันเลยอ่ะเนี่ยมาเจมุนนั่นเจมเออจะเป็นเออแล้วคือตรงที่อ่ะตลอดแล้วว่าวิบวับเอ้ยปัตตาดิเป็นอะไรเดี๋ยวเลยมิดเดียวแล้วอะไรก็จะจูมาเอาวิ่งเพราะว่าน้องมาแล้วทารี ไม่ไหวแล้วมุดดามีเจนเข็มดิไม่ต้องใครมันก็ชิมอ่ะตายชิมตุ้บเป็ดเราใจเนี่ยอืมอืมเป็นยังไงเจ็บวันเนี่ยอืมอืมนักลายนักลายเดินรุ่นนักลายมีแค่เนี่ยมีเช่าอะไรก็ได้หมอถ้าเราใจเจ็บหมอคนเราขวานเลยก็แค่นี้ก่อน เยอะมากที่นั่นนะบ้านเราเลยเนี่ยเราบุญเราแหวนเนี่ยพูดเลยชิบะเชนเราเปล่าเนี่ยเพราะนั่นเนี่ยของอ้อของเราวิ่งเลยเอาดอดดุ๊กคนในบ้านที่เนี่ยวันที่ตักสีดำมาอ่ะนั่นแหละตักเกียร์อ่ะคนเนี่ยวันที่เกียร์อ้อมาอ้อคนนั้นก็คือมาคนนี้เดี๋ยวอ้อของเราวิ่งที่เราอยากพาคนนี้เดี๋ยวเราเกียร์เราเวลาตักสีนั่นข่าววันนี้อ้อนี่เราบุญเราแหวนมา เดี๋ยวนะครับเอ้ยใช่ครับมาเดี๋ยวเราเอาวัดที่ไหนเจ้าดังอยู่ใจบ้างไหมไปชิมเถอะมาเจ้าดังอยู่ใจมาเจ้าดังอยู่ใจป้าห้าสิบห้าไปเอาไว้ดูเอาไว้ตาบูดเอาไว้กว่าเลยเอาไว้ดูที่จะเลยประมาณสิ้นรอบบ้านเราไปเลยพอเช้าตาบูดเอาไว้มีหาที่รอบมาวิ่งไปเอาก่อนเนี่ยเดี๋ยวไปให้บ้านเราไปแล้วเอาคนเราวิ่งคนเนี่ย เดี๋ยวตู้ตาโอ้เลยดูแลไอ้เราเอาแบบนี้มา
segala gila dia lah. Wey, nak ada apa lah. Oh. Yo kono ro gap boy normal la normal na pada mun la li wa je normal la itu wa le no si ha la me na kono na pada mun me na mun la ji ma ba ye pa bu ba normal la ye mu po do ya kono normal la u la du ru wa ma fo ma bu ma ba ra la du ru wa je ra ba ko bu ko hu so ta ni o ma kono ma pa normal le di bo lok le ara Kota akan naik lagi, jadi mesti keluar. Mana bana? Mesti kau itu yang dia. Tak orang kakaknya ulah famnya ulah lugu mah. Lepas di dalam mesti. Nee, no ne, itu ya lah. Ya, bukan. Bukan. Nen di sini ya, kono lugu baik, dekke kono, dekke kau tu, oh kono uya mah. Wes, mana elak? Ambil. Ambil ya. Boleh dengan tidak, boleh mohon lagi. Wah. Wah, panggil dia. Ini nak belajar? Hah? Panggil belajar. Nah, nak belajar. Ah, belajar apa? Wih, bang. Wih, ya. Mana mana? Jangan. Nampu yang jauh. Nó nguyên nở, nó mới nguyên nè mà lần á, hôm qua, có mẹ, nó à, từng năm ạ, cho nó mặc nó mới thấy, chúng ta đón đuổi, nó lên nào, hôm qua, thì nhà đi, hôm qua phớt xì cái da nó mà nè, qua đi qua đi qua đi, anh cho. Wah, dah buat muka sih. Wah, tin nama di bolak leh dulu. Wah, kon noy tin nama baik. Tadi sudah sulap leh. Nee. Kalau kon noy ni, baik. Oh, kui pan lah. Hmm. Kalau dah buat lah, kon noy sih dapat dulu. Nee. Jika oh tiaw sih lah. Jangan kon noy. Jangan. Jika oh tiaw sih sor mah. Hmm. Yang ni, ya kon noy mah. Kalau cuma dah buat lah, kon noy sih jadi kui lah. Okay. No way. Kon noy lah. Jadi. Kon noy lah kecil kau lah apa. Wow! Wow! Oh my god! Ừ, còn người chưa ừ. Chả lên. Wow, wow! Mà mặt son đô đó rồi này. Về son đi. Wow! Terima kasih.
Jangan kekalan dia. Tidak pernah berkata, oh kan mau ikan, baik. Nah, dia lihat orang-orang tim, orang-orang.